Ya, dan ini pula susulan bekas pegawai bank Goldman Sachs Roger Ng yang didapati bersalah oleh Mahkamah Brooklyn, Amerika Syarikat. Menurut peguam daerah timur New York, Brion Pace, keputusan berkenaan bukan sahaja kemenangan dalam menegakkan kedaulatan undang-undang, tetapi kemenangan untuk seluruh rakyat Malaysia. Tambah beliau lagi, dana berkenaan sepatutnya membantu rakyat melalui projek pembangunan ekonomi Malaysia. The defendant and his cronies saw 1MDB not as an entity to do good for the people of Malaysia, but as a piggy bank to enrich themselves with piles of money siphoned from the fund. Jelas Space, antara 2012 dan 2013, Ng menerima lebih $35 juta untuk peranannya dalam skim mencuri dan mencuci berbilion dolar daripada 1MDB. Ia termasuk dana 1MDB yang dikumpul pada 2012 serta 2013 melalui tiga transaksi bond, dan wang berkenaan digunakan untuk merasuah. Ng didapati bersalah atas tuduhan rasuah dan pengubahan wang haram.